Saya Dr. Muhammad Fahmi bin Mansur dari Poliklinik Ken Rimba, Padang Jawa Shah Alam. Intan Zanaria binti Syarudin, berasal daripada Banting Selangor dan Jasim Melaka. Kami telah menguruskan bisnes klinik selama 6 tahun. Bermula dari kita take over satu klinik dari seorang doktor senior. Masa tu sepatutnya sale pada setiap bulan adalah 5,000 saja. Hampir tak ada patient setiap hari masa tu. Tapi kami dengar juga cerita-cerita yang mengatakan bahawa klinik setiap tahun akan tutup juga. Tapi malahnya saya tengok makin lama makin bercambah. Tapi kami masih satu saja dan belum ada branch lagi. Pada masa tu kami take over hanya 3 orang staff saja yang saya ada. Sampai sekarang saya dah ada 30 orang staff. Saya ada sonografer, saya ada radiografer dan saya ada doktor-doktor residen. Pada mula memang saya pun skeptical dengan kelas-kelas macam ni. Betul kan? Sebab saya ni memang suka membaca juga tentang motivasi. Tapi apa yang saya rasa tu semua saya rasa. Oh, kita ni tak ada HR. Untuk staff operation kita tak ada operation manager. So saya orang yang betul-betul saya marah semua orang takut dengan saya, semua orang pergi kat suami saya minta support. So jadi macam tak ada betul-betul punya charting dalam klinik tu. Staff kawan kita, doktor pun kawan kita, semualah kawan-kawan. Memang sebelumnya memang selama 5 tahun kami korbankan masa kami, weekend kami tak pernah bercuti, kami tak pernah pergi jalan-jalan. Setiap hari kami kerja. Saya tak pernah, jaranglah saya bagi lokum kat orang ke. Semua kami buat sendiri. Kata Tuan Pudin, Chief Everything Officer. Itulah pengalaman-pengalaman yang kami ada. Lepas tu dari segi human resource, bila kita tak ada tim yang betul, dia akan mengganggu finance. Background check tak pernah buat, skill test tak pernah buat, attitude test tak pernah buat. So kita pun tak tahu sebenarnya ada isu di sebalik tabir yang kita tak tahu yang menyebabkan semua rosak. Tapi dia rasa tak ada apa-apa. Tapi sebab kita tak tahu akta, tapi kita tak tahu rules. So jadilah kat kita. So saya macam ibaratnya EPF dia pun saya tak bayarkan sebab saya terlalu baik. Saya kata tak apalah, kita adjust lain. Tapi sampai satu tahap macam mana? Saya terpaksa keluar EPF double sebab saya dah didenda oleh EPF lagi. Bayangkan sepatutnya 10,000, 20,000 tu kita boleh bagi orang yang lebih memerlukan, tapi kita bagi kat orang yang tak memerlukan. Kita rasa kecewa kat situ. Benda saya rasa simple. Tak apa, kita adjust kemudian. Last kali benda tu memakan diri saya sendiri. Itu yang saya memang belajar lah tentang apa yang kami rasa lah selama ni. Sekarang ni macam kita tahu tentang ilmu yang kita rasa. Macam saya mungkin ilmu dalam menguruskan klinik, tapi saya kurang tentang pengetahuan menguruskan manusia. Itu yang paling isunya. Tapi isteri saya yang kata kena pergi. Sejak dari itulah kami start mencari cikgu yang nak membetulkan apa yang perlu. Hari pertama masuk kelas dia dah kena tulis nama seorang-seorang staff. Lepas tu dia terus cari seorang operation manager. Lepas tu kita orang cari. Bila dah ada seorang operation manager, which is besoknya kita orang bagi tahu dia punya JD nak buat apa semua. Sejak tu lah ambil HR pula bulan depannya. Dan lepas bulan ketiga, bulan 4 tu alhamdulillah tenang. Tapi ada benda yang saya tak ada. So saya kena juga belajar benda tu. So sekarang ni kalau apa-apa masalah, kadang-kadang saya akan tanya Tuan Fadil, saya ada masalah apa ni? Boleh tolong saya tak? Tapi melibatkan pengurusan manusia. Yang pertama ialah human resource. Iaitu yang sebenarnya saya tak kuasai lagi. Walaupun saya rasa saya dah banyak baca buku Robert Kiyosaki lah, apalah, semua saya dah baca. Tapi bila dalam actionnya jadi macam ni lah. Dan sedih lah. Dan kita orang sekali termkan JD, job description tu nak buat macam mana untuk setiap staff. So dia orang sign balik semua polisi. Ada yang macam tak nak ikut kita punya perubahan. Kita dah cakap lah kita nak berubah untuk culture dalam klinik ni. Kalau sebelum ni saya memang marah je semua orang. So saya pun dah belajar bersabar juga. So job description satu-satu tu dah buat. Lepas tu staff pun dia jelas lah. Oh, tahap kerja dia kena buat ini ni, orang ni kena buat ni. So dia dah macam aku bukan cleaner, aku jaga klinik je macam tu. So teratur bila dia tak ada JD, which is kita orang tak pernah buat untuk 5-6 tahun. Sekarang dah ada JD memang bersih. Clear lah. Benda tu jelas. Sebab masing-masing kata ni bukan kerja aku. Padahal gaji dapat, bonus dapat, semua dapat lah. Apa je yang saya tak bagi, semua dapat. So bila kita tahu juga akta macam tu, macam HR yang saya ambil tu ada 2 orang. Tapi tengok, bila performance dia tak sampai KPI dia yang betul, saya dengan berani cakap extend dia 2 bulan probation. Dari situ ilmu yang kita rasa sebenarnya kita tahu, tapi sebenarnya kita tanya Tuan Pudin. Mesej saya tu learning is important lah. Knowledge is everything. Is the key. Lepas tu circle friends pun betul. Saya cakap bukan nak kata apa, skeptical. Even kawan-kawan saya pun tak percaya tentang kelas-kelas macam ni. Tapi apa yang ilmu kadang-kadang saya dapat,
diorang boleh aplikasikan. Itu yang sebenarnya diri kita sendiri yang akan bawa diri kita. Tak ada orang lain. Lepas tu satu lagi, kalau kita dalam Persidangan Mastermind ni, tiap-tiap minggu tu yang kita tanya direct dekat online tu, memang kadang-kadang orang lain tanya tapi kita ingatkan tak nak tanya benda tu, rupanya kena kat kita. So kita terus make sure staff kita buat benda tu jadi application. Lagi-lagi masa Presiden punya meeting kan, Yes, kita dengan skill yang betul. seronok lah. Kita kena turunkan ego kita, jangan skeptikal sebab kadang-kadang ada benda yang kita tak tahu, orang lain tahu. Sekarang ni kita rasakan itu betul, tapi sebenarnya ada orang yang lebih betul yang membetulkan kita. So kita kena ubah diri kita supaya terima. Kita kena belajar. Itu saya cakap words tu, knowledge is the key. Bukannya dalam bidang sains je atau bidang perubatan ke bidang cucuk orang je, tapi bidang pengurusan manusia. Itu yang paling penting. Presiden awesome.